Hello, apa khabar pelakon? Aku di mana? Aku berada di Dubai. Aku berada di Dubai ni lah. Kalau orang mari Dubai, dia mesti mari Dubai Mall. Sebab apa? Sebab ialah satu daripadanya ialah shopping center yang paling besar di Dubai ni. Dan ada ke apa lagi? Ada aquarium besar, ada tempat-tempat market banyak, shopping pun banyak, aircon pun ada. Sebab panas kan luar dah. Padang pasir. Jadi sini ni orang mari kalau malam mari ke Dubai Mall ni buat ke apa? Boleh pergi ambil gambar atau video, boleh pergi tengok musical fountain. Start dari pukul 9:30 setiap setengah setiap setengah je ada musical fountain show lah. Fountain show dipanggil. Okey. Jadi tengok, kita ikut akak. Akak pun recommend satu restoran ni panggil restoran apa ni? Restoran Third Avenue, tingkat 1 ni. Di sini tu bolehlah makan Italian food, ya. Okey. Dan tengok fountain di luar tu. Burj Khalifa boleh tengok. Dah. Okey. Ikut akak. Akak recommend mari ke restoran ni panggil Third Avenue. Food is special. So masuk sini Italian restaurant. Italian restaurant, lepas tu boleh tengok luar. Luar dia comel. Aku mari dengan Jeffrey. Hi Jeffrey. Jeffrey. Okey, dah tengok ni. Comel tempat ni. Tengok tu, the fountain tu setengah je, lagi 10 minit lagi ada show. Tengok ni. Bangunan comel. Tengok tu. Ni Burj Khalifa, bangunan tertinggi di dunia ada di sini. So tempat yang bagus lah. Ini kabar dia ni. Ni pun ada show. Burj Khalifa ni bangunan tertinggi lah di dunia. Dia boleh naik sampai atas tapi kena beli tiket lah. Tiket tu tak boleh buat. Okay, I recommend you to my friend. You come to Third Avenue, you look for Jawad. Jawad is my friend here. How are you, Jawad? Very good. Jawad, nice. Tell me, what is the good food here, Italian restaurant in Third Avenue? Yes, Italian food here we have with the best view of Best view of? And Burj Khalifa. Burj Khalifa. So nice, huh? Yes. Thank you very much. You're welcome. Have groups here tonight. Thank you. Ni tengok ni, semua boleh duduk sini, boleh tengok ni. Water fountain.
see. Let's see. Hello. Hello. Okay, this is okay, ni tengok salam. Ni makanan di sini. Makanan ni Third Avenue. Yes. Okay, in Dubai Mall. Mushroom risotto, right? Wow, mushroom risotto. Okay. This is chicken burger. Ni chicken burger. Ni Brian. Okay, so okay, enjoy your food. Okay, kalau mari, marilah ke Dumai Mall untuk tengok musical water fountain kat sini. Thank you.